Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak masak sambal sotong mochi. Mula-mula kita celurkan sotong dahulu supaya nanti sotong tu cantik ketika dimasak. Dan kita buangkan air untuk celur. Kemudian kita siapkan bahan. Bahan tak banyak, cuma bawang besar yang dipotong halus dengan paste cabai kering yang dikisar dengan bawang putih. Okey, jom start masak. Panaskan minyak di atas kuali. Masukkan bawang tadi bersama paste cabai kering tadi untuk tumisan. Kemudian masukkan sedikit asam keping untuk rasa masam. Masukkan gula dan juga garam secukup rasa. Kemudian biarkan sehingga pecah minyak. Pada pecah minyak macam tu, kita ambilkan sotong tadi, masukkan terus. Kemudian sebatikan sedikit, kacau sehingga siap. Okay, siap.